Secret nut. Alamak, here we go again. Here we go again, bruh. Belum sana ada apa? Mari aku check dulu. Just in case kita terlepas, aku malas patah balik. Okay. Oh! Apa ni? Mari baca sikit. Holy water is one of the scar item commonly worn if it has power to chase. Oh, okay. Oh, ayat suci lah. 11201. Oh, dia kena jadi putih. Okay. Secret note. Bapak muka! Nunggu! The heck? Holy water! Water holy! Hello, open. Hello, open. Can open. What? Okay. What? Hide and seek is fun until the dust falls. This is referred to a hidden ghost. Whenever the dark creeps in, the hidden ghost will take you another dimension. This explains why many children despair when the night comes. What? Serious ah? Mari aku try tengok. Tekan dulu. Are you freaking serious, bro? Seram shoot. Dimensi mana pula? Dah, aku kat mana ni? Kita dekat dimensi kuning. Dimensi kuning ni ada apa? Oh, pictures. Okay. We got some pictures. Piece of picture. And kita pergi belah ni lagi. Sebab ada hantu. Masa tu. Bila mana dulu? Kalau pada dulu? Oh, buat lagu kan? Ni confirm lah tak boleh sembunyi. Oh, ni boleh lah. Here we go again. Tak boleh buka, bye. Aku rasa kunci tu untuk satu lagi kot. Aku ada tapi bukan untuk ni kot. Maybe. Maybe ah. Oh, dimensi. Aku rasa ni dimensi lain ni. Tu kita kena pergi masuk yang mana satu? Yang ni eh? Yang satu lagi. Kuning dah pergi. So kita kena pergi yang putih pula. Betul ni. Sekejap, aku rasa yang ni merah. Tadi kita tak pilih merah. Ah, ini dia.
Ini dia. Hello? Oh, perut aku bunyi. Padahal dah makan lah. Is there anybody there? Oh. Oh, tempat itu. Tapi hantu jebon tu dah tak ada kan? Oh, ada belah tu pula. Dia tukar. Ah! Ah, dia tukar arah. Dia tukar arah. Masuk. Weh, aku tak nampak dia tadi, tapi semakin kuat pula dia ni. Ni masalah ni. Okay, dia berlalu pergi ke sana. Okay, bagi dia pijau sikit lah ni. Bagi dia jauh sikit lah. Haa, okay. Kacau dah. Bodohlah dia ni. How the freaking, how the hell tutup tunduk. Aku rasa kita kena pergi bilik kunci. Macam mana aku boleh survive? Kedua kali dah kah? Nondes kau! Pijau sikit lah. Seram sangat ni. Okay, boleh lah. Boleh aku jalan. Okay. Okay, apa ni? Be careful when you are using the jinx. If the target is aware and get rid of it, the curse will return to you instead. The suffering will be greater. And the heck, siam punya lah. Benda ni kuat gila lah. Tapi Allah punya kuasa lagi kuat.
You can't fight Allah punya kuasa. Dia Maha Esa. Masuk dalam, kita sudah selamat. Oh, okay, you freaking game. My god. Okay, so aku boleh lalu belah sana. Okay. We're not done yet. We're freaking not done yet. Boleh belah kot no. I don't know, man. Okay, kita dah padam. Okay, there's nothing there. Okay, mari kita ke kuning pula. Kut. Ha, kuning ni macam mana ni? Oh, kunci dah. 8-1-1-8. 8-1-6. Apa? Oh, ni dia 8-8. Hello, salam. Oh, banyak. Oh, bilik apa? Bodoh, painting tu balas lagi. Bak aku terkejut, Hanat. Wait, tempat sembunyi. Hey, jangan pan. Hey, jangan pandang. Jangan pandang painting tu. Jangan pandang sini, tu yang penting. Oh, dah penanggal garang kat situ. Okay, geng. Okay, itu dia. Dia pergi buat U-turn. Alright. Slow teman-temanku. Alamak. Dia akan dimas sini lah. Okay, cepat dikali belakang. Cepat. Dia pandang sini pula. Okay. Alah, tak cukup. Masuk dalam. Oh, chill sister. Easy lah hang ni. Kambek apa hang gila. Okay. Dia tak pandang ni.
Padam lilin ni. Okay. Aku tak tahu dia dekat mana yang perempuan tu. Dia aku tahu dia rapat gila dengan aku. Ni pun dipandang aku juga. Ni siapa ni? Video sikit. Tunggu dia macam bunyi charger sikit dia boleh lah tu. Okay. Bisa lah. So. Macam mana nak belah pada dia ni? Aku tak boleh tengok mata dia. Macam mana ni? Aku nak ambil jalan lain ke? Oh, dia pergi sana dah. Freaking run bro, freaking run bro. Macam mana aku celuk tadi, aku tak tahu. Siri. Macam mana aku celuk tadi, aku tak tahu. Okay. Kita dah tiup dua lilin dah. Okay. Kita sudah sampai, kita selamat sampai dekat tempat yang kita nak main. Okay. Attention. Kita dapat buka pintu ni. Okay. About a senior committing suicide in the engineering. Oh my god. Please be aware it was a hoax. Everyone, please remain calm and do not spread further rumors. Okay. Thank you for your cooperation. Babun bunuh diri gila. What the heck bro? Oh, mengemam belum koma dok. Oh my god. Okay, dah boleh masuk lah. Semua tak ada lah. Hello, assalamualaikum. Oh. Wow. Okay. Apa ni? What the heck? Tak apa ni? Hexo? Nak buat apa ni Hexo? Tu dia pemujaan apa ni gila. Aku ada ah. Okey, dah kenapa meja kerusi tergantung macam ni kan? Oh ni. Cantik. Cepat. Bodoh, tolong aku. Bodoh. Allahu Akbar. Sabiro. Masuk. Masuk. Dia main sampai sini ke?